lagi di Tarus. Tarus ekor. Kau ada lagi sedikit sih mungkin. Pasal 1000. Web besar. Ampun. 10 meter ini. Ampun. Berapa meter oh kakak? Meter 56. Dapat di mana nih Pak? Suliu, Suliu. Dapat di Suliu. Wah ini dia yang apa? Buara yang dia di situ. Orang tahu. Penyedia ampun. Datang ke Pak.